Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, uh, insyaAllah hari ini saya akan uh, buat video penerangan, video tutorial guide to Mplus Online Trading Platform. Okay, so video ni adalah khas untuk anda yang baru apply untuk account CDS dan uh, baru dapat account lah. So pertama sekali. Uh, dia punya proses nak apply account tu Actually, uh, saya dah buat dalam laman web Boleh rujuk lah Slash CDS Dalam tu ada dia punya step by step untuk apply account Ataupun boleh direct uh, PM saya dan jumpa lah So, senang, lebih senang So, fee registration buat masa ni RM10 uh, Sebelum ni ada GST RM10.60 So, rm sen dah dihapuskan so rm 10 je Okay. so dia punya step by step dia pertama sekali bila anda dah uh, selesai proses pendaftaran dan dah bayar dan uh, saya dah submit ke M Plus me office kena tunggu email so bila dah dapat email email itu mengandungi ID yang tuan puan dah tulis dalam borang tu dan uh, link activation uh, dia akan bagi link activation so mana nak cari link activation tu Okay. so Uh, inilah saya nak saya nak buat guide step by step daripada mula-mula sekali dapat link activation tu mana nak cari okey so cara paling mudah adalah kita buka email buka bahagian inbox type malaka security okey bila dah type malaka security biasanya dia email yang awal-awal lah yang terawal sekali yang kita dapat daripada Melaka Security macam saya kan dah saya punya Akaun dah lama. So uh, Yang belakang-belakang sekali. So saya kena pergi belakang sekali untuk cari balik Dia punya activation link. Okay So saya kena cari balik Just nak tunjuk dia punya activation link tu lah. Okay uh, Ini Last statement. kita Kita cari dulu Dah beratus-ratus dah email So di sini Okay ha, Ni M plus Melaka security dan M plus so, saya buka ini dulu Okay dia cakap application for new trading account So kita punya client code uh, Code CDS numbers ha, CDS numbers ni penting lah actually Okay And then kita punya reminder Okay kat situ jadi so kita tahulah siapa kita punya remiser. Macam saya punya awal-awal dulu saya buka under uh, Sifu Okay, si Fuzul M+. So kita tengok daripada M+. So dia bagi uh, user ID, activation code. And then ini adalah URL untuk activation. So untuk pertama sekali, bila mula-mula sekali dapat email daripada Melaka Security ataupun M+, online, dia actually nama sama je lah. Maca Serity ni main dia punya company dia M plus ni dia punya brand Nama brand company Klik uh, URL ni Okay uh, Saya punya da, Sebab saya punya dah deactivation So nak jadi reminder Kita dah tak boleh ada account sendiri So Bila dah klik ni Dia akan bagi uh, Dia dia dah aktifkan kita punya account So bila dah aktifkan dia punya account Dan dia akan bagi kita punya password sekali So ID kita dah ada Okay ID dah ada So password uh, Yang dia akan bagi So bila dah dapat password buka menggunakan sebaik-baiknya internet explorer yang biasa okey buka menggunakan internet explorer yang biasa kalau gunakan uh, internet explorer edge ataupun mozilla ataupun chrome uh, itu actually tak menarik sebab dia tak ada uh, function java yang uh, apa ni yang full okey kalau macam chrome dia guna html5 walaupun html5 tu antara function yang bagus tapi untuk fully function uh, M plus online tak berapa cantik sangat Okay So Better guna internet explorer yang biasa Kalau tak tahu mana nak cari internet explorer yang biasa Contohnya uh, Selalu guna Mozilla ataupun Chrome kan Ataupun guna H Kalau Windows 10 Windows 10 Cari je Internet Explorer Ha ni Tak, tak habis tulis lagi dia dah muncul dah So uh, Logo dia adalah E Ada ring Ring yang gold kalau H, dia tak ada ring. Okay. Kalau H, kita type H. Kalau H, dia tak ada ring. Dia E je. Ada sikit notch kat situ. Kalau Internet Explorer biasa, ini ramai orang keliru lah. Dia ada ring yang warna uh, gold tu. E dan ring warna gold. Dia nampak lama sikit lah. Okay. So kita klik yang tu, dia akan muncul kat sini lah. Okay. So kita type M plus online uh, login. So dia akan bagi ni M plus online login So uh, masukkan Kalau first time login uh, Actually dah ada password kan Dah ada password Masukkanlah. lah kita punya password Kalau nak senang remember me ha, uh, Okay Ikan log login ID dan password First time login Apa dia akan minta adalah Dia akan minta supaya kita Uh, install plugin. Ha, dia akan minta supaya kita install plugin. Okay. So, nah, ha, ini pengenalan lah. Ini pengenalan. cara nak aktifkan tadi saya dah sentuh. Okay. Web based internet explorer pun saya dah sentuh. Kalau boleh guna internet explorer lama. Uh, elakkan guna Chrome Mozilla, Edge dan lain-lain. Ha, ini untuk memudahkan memudahkan anda juga lah. Okay. So kita tengok. Okay. Bila dia dah buka ni. Pertama sekali di, uh, dia, akan muncul satu pop up. Sebab yang ni saya punya ni uh, dah lama buka kan. So dia akan muncul satu pop up. Dia akan minta untuk kita install plugin. Okay. So dia akan muncul tu kita tekan yes je Tiga kali dia akan minta sebanyak tiga kali tekan yes Tunggu sekejap dia dah habis install, tunggu lagi sekejap Dia akan uh, minta lagi sekali, install lagi Dan dia akan minta lagi sekali dan install lagi Okay bila dah cukup install semua sekali barulah data ni muncul Kalau tak install tu data ni tak muncul, dia tak ada data fit Okay dia tak ada data fit So Mula-mula buka uh, account mula-mula buka account sebenarnya aa, kalau ikut logik kan kita akan macam pening sebab apa benda yang kita nak tengok dekat account ni aa, itu itu adalah proses dia lah learning process kita panggil mula-mula buka account kita akan pening okey saya akan guide step by step ini aa, yang ni yang pop up ni kan bila dah kita install pop up um, eh, install pop up pula install java plugin Kena tutup dulu pop-up lah sebab kadang-kadang kita ada set setting pop-up kan Dia akan block daripada minta yang pop-up tu muncul So bila kita dah tutup, barulah dia akan minta untuk install Okay, selalunya akan ada masalah password email tak sampai Setelah kita activation Ataupun dah sampai, dia masuk dalam spam Tu kita tak perasan Kita pun uh, masuk dalam account ni, kita tekan-tekan dia punya password tu Kita suka hati je tekan-tekan menyebabkan dia block. So bila M plus block, uh, anda kena call M plus technical support. Ambil nombor ni. 1300 221 233 Okay, saya ulangi. 1300 221 233 Okay, 1300 221 233 So call nombor ni, bagi tahu dia uh, tak, uh, password tak dapat ataupun password dah kena block sebab tiga kali try in. Okay, nanti dia akan reset bila dah reset nanti akan dapat password baru barulah uh, ulang balik. So install balik yang diminta tiga kali uh, install Java plugin tu. Bila dah selesai semua sekali barulah dia akan muncul semua data yang ada kat sini. Okay. So sekarang barulah saya boleh guide uh, Okay uh, sebelum tu pastikan password password anda bila bila dah dapat temporary password kan kita boleh tukar kita punya password a uh, Sekejap mana Microphone ke? Uh, saya tak ingat lah kat mana nak tukar password. Tapi kalau nak tukar password. Hmm. Ah, dia mula-mula sekali. Okey, mula-mula sekali masa kita dapat password yang yang apa ni? Yang temporary tu. harga situ. Ha, ada option. Untuk tukar password. So, password ni penting sebab password itulah adalah kita punya trading pin. Okay. Trading pin ni dia macam ni. Let's say kalau kita nak beli kan. Contoh saya nak beli uh, uh, Solarvest. Okay. Saya pun tekan buy. Saya tekan lah kon konon uh, 100 lot nak tekan buy harga sekarang Dia saya tekan send now. So, dia akan minta trading pin. Okay. Trading pin. Trading pin ni adalah password kita. Ha. Sebab itu kalau boleh bagi password yang mudah diingat Dan senang ditulis senang kita type balik Okay Senang kita type balik uh, Contoh saya punya uh, Macam tu Contohlah kan So dekat Bila kita dah masuk ke trading pin ni Kita tulis kat sini uh, Kita type je Ask for trading pin only once per browser session Maksudnya untuk Sekali kita buka uh, Login M plus punya account ni kita dah tak perlu nak ulang-ulang masukkan password. So selagi mana kita tak log out dia akan gunakan password yang sama lah. Okay. okay. dekat sini dia ada limit. Limit ni adalah yang biasa punya. Kalau kita nak gunakan stop limit kita kena call M plus support call bagi tahu dia kita nak gunakan stop limit. Okay nanti saya akan explain cara penggunaan stop limit lah. Okay. So itu berkenaan dengan trading uh, trading pin. Trading pin tu adalah trading pin adalah password kita lah. Okay. So better gunakan yang mudah diingati dan uh, senang nak taip. Okay. Untuk change team, team ni pun kita boleh tukar lah. Sebenarnya kalau kita nak team yang menarik, dia ada kat sini kat bawah ni. Nak silver light, ha, boleh boleh tukar. Okay. Tapi tengok connection lah. Kalau connection laju, cepatlah dia tukar tim. Kalau connection tak laju, dia lambat sikit. Ha, macam tu je. Okay. So macam saya, saya suka yang dark. Saya suka yang gelap. Sebab mata saya um, agak silau sikit. Ha, kalau silver ni, dia agak cantik. Dia menarik. Dia nampak, nampak macho lah kan. Tapi saya tak suka. Sebab uh, cerah sangat. So saya suka yang dark. Okay. Saya suka yang dark. Kalau dia gelap, baru mata saya boleh adapt. Sebab saya ada masalah silau sikit. Okay. So, kita tunggu di loading balik sekejap. So, sementara tu saya tengok balik yang ni. Okay. Team change dah. Um, kalau saya lah. Saya, saya prefer dark team. Sebab silau lah. Kalau anda prefer yang lebih cerah, boleh gunakan silver untuk lebih cerah boleh tukar silver okey ha itu preferences lah tak kisah boleh boleh tukar mana-mana okey okey so let's say kalau setengah-setengah office dia ada setting kalau nak buka dekat office kan ada setengah-setengah office dia ada setting dia yang menyebabkan data ni tak muncul so boleh tuk tekan yang ni switch tu http real time mode okey saya tak faham sangat tentang IT, tapi um, Ada apa ni, uh, ada sorak, salah seorang kita punya uh, ahli group jugaklah yang cakap So boleh tukar yang ni, tekan yang ni kalau dia tak muncul kan Tak tahu nak buat apa dah, tekan yang tu, okey uh, Kalau nak tengok available trading limit, uh, tekan yang ni Okey, tekan yang bawah ni And then nak tengok order status yang kita dah pernah buat order Boleh tekan yang bawah ni juga Nak kecilkan besarkan tulisan, boleh tekan yang bawah ni, okey Ha, ni disclaimer dia dekat bawah ni Boleh baca lah Okay nampak saya punya mouse ni kan Yang bergerak-gerak ni Okay So itu yang bahagian bawah Okay Itu bahagian bawah So icon di bawah Shortcut apa semua ha, Okay dah ha, Itu dah ha, Kita dah settle bahagian tu uh, Okay So Bila dah uh, Settle yang bahagian yang uh, Sebelum tu Sebelum kita masuk part 2 bila dah buka je account M Plus ni dia ada kat atas ni lah tarikh my password. My password ni lah ha, inilah yang saya nak cari tadi sebenarnya. Kita boleh tukar my password kat sini. Okey. Boleh tukar. Change your password. Your password must be 8 to 15 character. Ha, boleh tukar dekat sini lah. And then change your secret answer apa semua boleh tukar kat situ. Tak ada masalah. Okey. Bila kita tekan ni my password ni kita boleh pergi balik dekat uh, live code tadilah live code tadi yang dah, semua data-data yang yang uh, tadi tu. Okey. Kita tunggu dia loading balik. Okey. Hai. Okey, saya akan terangkan satu persatu yang ada kat atas ni. Okey. Ni tarikh dia. Okey, uh, ni nama pemegang akaun, tarikh hari ni, masa dan saat. ini adalah KLCI punya info lah. Sekarang KLCI 1568.44 uh, mata meningkat sebanyak 6.70 uh, mata iaitu 0.43% daripada semalam. Volume urus niaga adalah 9, 988 poin uh, dah berubah. 989.265 juta uh, nilai ataupun value urus niaga 488.5053 juta. 398 kaunter menaik. 276 kaunter 397 tadi. Kaunter menaik. 275 counter menurun 339 counter tak berubah So sebanyak 41% sahaja uh, Counter yang didagangkan Okay So Yang atas ni Ini adalah total semua sekali ni adalah live code Okay Trade history adalah Sejarah yang kita pernah trade Okay sebelum-sebelum ni lah Bila kita tekan ni Kita boleh masukkan kita punya client code Kita boleh search tarikh bila uh, Tarikh bila yang kita pernah trade Untuk tengok Um kita punya uh, sejarah urus niaga. Kalau contoh kita nak buat journal kan. So kita lupa kita punya trade detail kita boleh ambil dari sinilah. So ada juga reminder yang minta kepada M+ supaya masukkan trade uh, journal. So kita harap fungsi itu dapat didigitarisasikanlah supaya memudahkan kita dah tak payah nak tulis tanganlah, okey. So dalam ni uh, kita masukkan uh, trade apa ni? Kita boleh tengok trade history. So dalam ni adalah my account My account ni ada banyak. My profile, account summary, uh, outstanding purchases, outstanding sale, contra gain, contra losses, daily business done, client statement, cash movement statement dan contract. Okay, my profile ni kita punya profile lah. Okay. Boleh tekan ni, my profile. Ini kita punya profile. Nama, alamat, apa semua lah. Then, kita punya reminder kat sini. So, kalau tak tahu siapa reminder boleh tengok dekat my profile. Okay. Okay account um. <coughs> summary ni uh, uh, kita punya apa ni berapa duit yang ada kat dalam uh, apa berapa kerugian apa semua lah okey uh, saya tak tekan lah ini okey uh, okey outstanding purchases apa yang kita dah pernah beli outstanding sale yang kita dah pernah jual portfolio adalah urus niaga yang uh, yang kita sedang hold sekarang contoh kita ada pegang beberapa syarikat dia akan tu, tu, tunjuk kat dalam tu Ada berapa profit Ada berapa loss kat dalam tu lah Okay Okay payment Payment Kita nak deposit duit Contoh Okay saya tekan yang ni Deposit Dia ada dua cara Kita nak deposit Sama ada secara manual Kita pergi Apa ni Kita transfer manual melalui bank And then kita upload Dia punya Contoh kan Kalau kita, kita tekan manual transfer Kita submit Dia akan muncul macam ni So Saya besarkan Uh, dia dia minta kita masukkan sama so ada kita transfer cash ataupun direct transfer ni online lah okey bila kita transfer bi waktu jumlah uh, bank mana and then deposit uh, apa ni bank mana dan kita kena upload receipt uh, kita punya transfer tu okey yang ni agak leceh sikit lah so kalau nak yang lebih mudah kita buat uh, FPX FPX ni dia dah tulis kat sini dah kalau manual transfer dari platform uh, Tak ada limit lah Nak transfer berapa banyak Daripada 8 tengah pagi Hingga 5 petang And then uh, Limit tu bank yang letak Okay Kalau submit lepas pukul 5 Besok baru dia akan uh, uh, Apa ni Masuk Okay Kalau refund of any uh, Enemy fee Kalau ada refund Maksudnya kita transfer Tapi reject uh, Dia akan charge seringgit Ini uh, tak tahulah M plus yang charge lah Kalau FPS Lagi senang Ma minimum transfer seribu, maksimum tiga puluh ribu. Kalau kita nak transfer seratus ribu, kena buat empat kali lah transfer. Okay. Dari jam enam pagi hingga lima petang. Dan trading limit ni bergantung kepada bank. Okay, berapa limit. Okay. Kalau contoh FPX transfer. Terus dia akan minta kita punya client code. Berapa banyak kita nak transfer dan kita tulis deposit lah kat sini. And then kita tekan submit. Hari dia cakap mesti kena kurang daripada eh kena tak boleh kurang daripada seribu. Okay. Katakan kita masuk seribu. Ha. so dia akan terus pergi kepada uh, apa ni FPX. So kita boleh pilih bank mana yang kita nak transfer. Ha. yang seterusnya just follow je. Okay. Seterusnya follow je. Say, so, so okay let's say bila kita dah deposit kita nak tengok dia punya status. Okay. Tekan status dia akan muncul lah. Dah ada result ke tak? ha, masukkan kita punya client code okey tekan submit dia akan muncul kat situ ha, contoh ini yang dah yang dah apa ni yang dah success lah pernah pernah success lah sebelum ni okey settlement ni tak ada okey uh, tak ada okey kalau kita nak draw pula withdrawal kita boleh minta, uh, minta withdrawal boleh tekan kita punya client code ni apa yang ada dalam trust amount ni ha ini ini saja jumlah amount yang kita boleh withdraw okey bank to be deposited ha ini kena kena apa ni berhati-hati sebab hanya pemegang nama ini sahaja ha, pemegang nama yang ada dekat profil ni ha ni Muhammad Zul bin Ode ni ha ini adik saya lah okey hanya pemegang nama ini sahaja yang kita boleh draw duit itu kepada akaun bank dia sahaja. Okay? Contoh kalau saya guna akaun adik saya kan. Saya cuma boleh draw duit ke akaun dia sahaja. Kalau saya draw duit ke akaun saya, dia akan kira sebagai money laundering. <laughs> money laundering. So itu dalam bawah akta amla lah. So bahaya. Okay? So jangan draw kepada akaun orang lain. Kalau draw kepada akaun orang lain, dia akan reject. Okay? Dia akan reject. Hanya draw ke akaun kita sahaja Account kitalah Kitalah sebagai penama Okay ha, Ini yang saya tunjuk ni akaun adik saya lah Okay So untuk draw Then status lah Kalau kita dah draw Kita boleh tengok dia punya status dia Okay Status Dah pernah draw sebelum ni lah Okay And then user guide ni Kita boleh tengok lah User guide apa yang ada Macam mana cara nak Transfer fund Trading platform guide Actually benda ni Trading platform guide ni Penting sebenarnya Sebab untuk orang yang berbaru kan Mana kita tahu Apa benda yang ada kat dalam ni So kita tengok dia punya guide Guide dia ni menarik sebenarnya Dia dah buat siap-siap dah Ada guide untuk Android Ada guide untuk iPhone iPad um, Banyak lah Okay ah, Lambat sikit dia loading Okay So ah, Yang ni untuk Android ni Android ni untuk phone lah Okay Kalau, kalau guna desktop tak ada masalah desktop kita boleh baca yang guide yang desktop punya lah ha, ni uh, FAQ ada, produk ada, M promotion ada, tour, tour guide tour guide okay. and then news, berkenaan dengan news, apa-apa news yang ada announcement ke, research ke, semua dah ada dah Okay ha, ni click here, click here Ya ini news daripada M lah. Okay, financial news link ada-ada juga kat sini. So financial news link ni kita boleh nampak apa yang link ni berkenaan dengan financial company ha, Contoh macam ni Hong Leong Kenanga, kenanga apa ni Oh ni ya. Macam-macam lah, okay Boleh gunakan And plus online update ni kita tekan kat sini oh, tak ada update <laughs> Okay uh, Education apa ya, eh? education Oh ada podcast ha, uh, Okay saya tak tekan ni education tapi okeylah menariklah sebab benda ni dah ada kat sini. So boleh tengok learning resource learning resources. Okey, so kalau ada masa kan, kalau ada masa boleh lah godek-godek tengok-tengok semulah, okey. About us ni tentang M+ lah, mission, corporate exercise. Okey. Kita pergi balik kepada kita punya life code tadi. Yang ni tak ada masalah, tuan-puan boleh godek-godek tuan-puan -godek. punya tuan -puan punya account sendiri. Tak ada masalah, tak ada orang marah. Okey. Sebab info tu semua kita punya info. Okay. Itu yang atas ni. Bila dah selesai atas ni, kita klik ni kan dia ada yang bawah ni kan. Yang bawah ni boleh pergilah step by step lah. Ini live code ni yang ini. Yang lain-lain tadi kita, kita klik one by one lah. Okay. Ini adalah connection lah. Ini nama pemegang account tu. Connection ni kalau dia biru-biru macam ni, dia tak ada pangkah, dia okay. Okay. Ini total order yang kita buat hari ni. Ini uh, button buy, button order status dan button sell. Order status ni kalau kita tekan, dia akan tunjuk berapa banyak order yang kita buat hari tu. Okay, so berkenaan dengan order status ni, dia ada beberapa uh, information yang kita kena tahu. Pertama sekali, semua order, order in queue. Kalau queue ni maksudnya dia belum match lagi. Okay, bila dia dah match, dia akan tulis order match. Okay, outstanding order ni maksudnya order-order yang belum match lah. Okay, so normal order, Dan outload Kalau normal order, kita order dalam load ni yang penuh. Okay, contoh, kalau kita tekan buy, kalau normal order dah contoh 100, ha, itu kira normal order lah, 50, 50 ha, itu normal order. Kalau kita letak contohnya 96, Nah, itu dipanggil odd load load yang uh, apa ni load yang pelik <laughs> odd lah maksudnya dia tak dia tak dia tak uh, nombor bulat okey nah dipanggil odd load online order system order online order ni kita ko-remiser lah eh, kita gunakan trading platform okey system order ni melalui remizer okey so contoh kita dah buat buy contoh kita dah buat buy dia akan tunjuk kat sini uh, bila Nama account, user ID, type, kuantiti berapa, harga berapa, dan match kuantiti ni berapa banyak dah match. Average price ni jumlah kita beli, and then match amount ni berapa uh, jumlah berapa banyak uh, yang dah match. Expiry date ni berapa, bila dia akan expire. Biasanya tutup jam lima besoknya akan expire lah. Kecuali kita kalau kita letakkan good to date, okay. Good to date order, good till date, Dan, macam ni. Kalau contoh kita nak buy kan kita kita dah target harga contoh kita uh, Silves ni. Kita nak target harga 560 eh bukan, 55 855 lah. Tapi kita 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 yakin yang harga ni akan naik lagi tinggi. So kita letak je lah good to date sampai bila. Contoh kita malah nak tunggu kita letak sampai hari Jumaat. Okay. So dia akan orderkan untuk kita. Selagi mana tak match uh, dia akan queue je. Okey, sampailah match. Bila dah match tu, so kita tunggu je lah. Bila dah match, kita tu, tunggu je. Sebab kita yakin yang harga akan naik lagi dan lagi dan lagi kan berdasarkan kita punya kajian lah. Okey, itu good till date. Uh, good till date. Okey, kalau nak sell pun sama. Okey, kalau nak sell pun sama. So contoh kita nak sell, uh, kita nak sell, kita masukkan good till date, kita queue lah sampai sebulan. Contoh kita nak uh, Sell harga berapa uh, Contohnya dia boleh naik sampai seringgit Contoh okay. Kita letak je lah harga seringgit So bila dah dia cecah seringgit Automatik dia akan sell uh, okay. So adakah uh, solar waste ni boleh naik sampai seringgit Boleh insyaAllah okay. Melalui uh, pergerakan wave dia cantik lah sebenarnya Okay so itu Buy dengan sell Kita tak boleh sell apa yang kita belum buy Okay itu secara normalnya Kita kena buy dulu baru kita boleh sell K kalau kita tiba-tiba kita nak sell tapi uh, dia punya buy kat dalam ni belum match lagi kita tak boleh sell okey uh, kecuali kita kita buat ni IDSS okey IDSS ni kita boleh buat uh, IDSS punya order tapi dengan syarat kena berdaftar dulu kena uh, isi borang untuk IDSS sebab IDSS ni dia risiko sikitlah okey So kena isi borang ni IDSS. IDSS ni maksud dia intraday short selling. okey Um, saya rasa dalam part 2 kot. Trade history, my account, throw status. Oh dah masuk uh, uh, bahagian 2 dah. okey Saya dah, saya dah masukkan ni maklumat peribadi, trade history, my account, portfolio, deposit, withdrawal, interface, cara nak setting page. Uh, hope my account okey lah. So saya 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 tekan kat sini IDSS. IDSS ni maksudnya adalah intraday short selling. Maksudnya intraday short selling. So kita jual dulu baru kita beli kemudian. Tapi saya tak advise lah. Okay, saya tak advise sangat IDSS ni. Dia risiko sikit. And then kena isi borang dulu. Tak boleh suka-suka hati tekan je. Okay. Kena isi borang dulu. Okay. Um, home icon, uh, icon stock indices market ah okey lagi cara nak setting pages ah uh, withdrawer dah Interf interface ni belum lagi okey deposit dah okey so so sekarang uh, saya akan terangkan berkenaan dengan interface yang 6 pages ni okey so okey bila bila dah tengok yang ni semua Perasan tak ada button home icon ni apa fungsi dia contohnya kita dah tekan uh, solar vest ni kan. Kita dah double click. Kita double click solar vest ni. Lepas tu, kita tak tahu dah nak buat apa. <laughs> nak pergi home balik yang tadi tu. Ha, biasa orang tengok. Yang tadi tu. Yang tadi tu kat mana? Tekan home. Okay, tekan home. Bila kita tekan home, dia akan kembali ke yang tadi tu. Okay. Okay. So, bawah home ni, ada most active. Ada dekat sini. Yang dekat atas daripada garisan ni adalah kita punya um, kita punya my favorite okey macam mana nak set kita punya my favorite ah ha, kejap lagi saya saya tunjukkan ada kat sini kot ah uh, for the status sel kira ambil kira ambil pas. tak ada okey dekat sini uh, saya tunjukkan teruslah okey macam mana nak set my favorite tekan yang ini yang file punya ni dia akan muncul kat sini organize group okey group So kita boleh tambah new lah. Okay. Contoh kita nak tambah uh, counter potensi. Ha, tambah je lah. Okay. Tekan add. So dia dah ada kat dalam ni counter potensi. Macam mana cara kita nak masukkan counter-counter yang berpotensi dalam kita punya watch list ni. Uh, ha, ini kira macam watch list lah ataupun my favorite lah. Kita ambil je kat sini. Contoh kan chrono kan. Chrono. Kita klik chrono ni. Um, dia biasanya dari sini, dari most active. Okey. Uh, contoh chrono kan. Kita right click, right click chrono, pergi ke add my add to favorite, tekan counter potensi. Okey. Satu lagi saya nak masukkan uh, solar vest. Okey, solar vest. Counter potensi FGV. Masukkan dalam counter potensi. Ah, ha, di Ya, kita pilih dulu. Okey, kita pilih dulu. Masukkan dalam counter potensi. MCT ha, termasukkan dalam counter potensi ha, Tengok cantik kan dia punya kenaikan dia okay. oh, MCT ni menarik okay. So saya share dulu kat dalam okay. So kita tengok balik uh, counter potensi kita tadi So kita dah ada 1, 2, 3, 4, 5 okay, 5 counter-counter uh, potensi Yang kita masukkan dalam watchlist Okay So dia ada banyak Ada all stock All stock Outload Most active Volume Top gainers Top gainers Percentage Top losers Top losers Percentage More ranking More ranking ni ada banyak lagi Most active Value Transaction Swing Most swing Percentage Top counter Most expensive Less expensive IPO New listing Ha ni boleh tekan kat sini Kita boleh tengok IPO yang new listing Okay, ha, ni tak ada <laughs> Okay tak ada kat dalam tu Okay, direct business transaction buying in Outload, top warrant, premium, top warrant Gearing, top, iQOODS iQOODS ni adalah um, uh, Apa ni, bond eh kalau saya tak silap bond lah Okay, gearing, buying on weakness Selling on strength, theoretical, most active Search by sector pun boleh tengok Paul Market, Sector, Main Market, Ace Market, Leap Market. Leap Market ni tak semua orang boleh uh, trade. Dia tak uh, fully, dia tak liquid. Dia hanya untuk so sophisticated investor sahaja. Okey. Syarat dia adalah mesti kena ada pendapatan, eh bukan pendapatan, kekayaan dalam kalau saya tak silap. 3 juta ke macam tu. Ada saya buat explanation dalam buku. Nanti boleh dapatkan lah saya punya ebook uh, pejam celik saham. Dalam tu penerangan lagi detail lah. Okay. Pejam celik saham. Boleh tengok dekat laman web lah. www. Uh, buku tu kan. Uh, buku tu www.bursatraders.com Slash pejam uh, e pejam celik. Uh, pejam je. Type pejam je. Okay. Sekejap saya tengok balik. Uh, e-books. Ini cat mesteri. Uh, pejam celik. Pejam. Haa uh, ni. Ni dia punya laman web dia. Uh, buku pejam celik saham. Haa uh, tu. Haa uh, ni. Kalau nak dapatkan news. Uh, apa ni. Ya saya refresh. Kalau nak dapatkan newsletter. Masukkan uh, nama. Dan email kat sini. Okey, tekan sertai sekarang. So tuan puan akan dihantar link untuk sertai uh, link sharing kaunter saham. Okey, berkenaan dengan ebook ni Ibu e ni agak detail, banyak penerangan yang ada dalam ni sekarang masih lagi saya buka harga pre-order lah. Okay. Harga sebenarnya RM88 tapi saya masih buka harga pre-order. Okay. So banyak penerangan dalam ni, dapat dapatkan banyak idea lah kat dalam tu. Okay. So kita boleh habis lagi yang ni, search by sector, search by indices. So banyak, Okey, banyak. Tapi personally saya suka tengok yang ni je lah. Most active. Sebab apa? Saya akan letakkan transaction paling uh, depan sekali. Buy rate, morning, afternoon buy rate, volume dan sebagainya. Okey. Kalau tak faham semua benda ni tak apa. Tak ada masalah. Okey, nanti saya akan explain balik. Okey. Okey. So kita pergi kepada interface 6 pages. Guna satu dua. Okey, yang ni. Bila dekat bawah ni kan boleh pilih yang ni indices ni stok ni ah boleh tengok lah contoh kita nak tengok announcement hari ni tekan announcement quotation general info okey general info yang inilah maklumat secara uh, penuh uh, sesuatu counter tu lah okey pergi home kalau tak jumpa cari okey tekan stok trade detail ha ni trade detail kita boleh nampak secara detail apa dia punya pergerakan ticker chart dia today trade summary yang ni nanti saya akan pergi lebih detail yang ni tak ada masalah jangan risau Uh, Q analysis adalah uh, yang ni ataupun saya panggil bateri lah. Okey, kalau yang tekan yang ini dia akan ada satu dan dua ni. Kalau tekan yang sebelah dia ni dia akan hilang. So, ini lagi jelas. Kita boleh nampaklah mana support, mana resistance dia. Teknik analisis adalah chart yang telah disediakan oleh M+. Okey. Actually chart ni agak agak menarik sebenarnya. Okey, cuba kita tengok uh, syarikat lain lah. contoh macam Jax kan. Kita tekan teknik analisis. Kenapa saya cakap agak menarik? Sebab dia agak komplit tau. Kita boleh masukkan, uh, kita boleh buat lukisan juga dalam ni. Okay? Boleh buat lukisan, boleh buat garisan-garisan contoh kan. Saya buat garisan macam tu. Boleh. Okay? Tak ada masalah. Uh, okay? Uh, kita nak erase balik lukisan tu. Nah, ni. Kalau kita nak masukkan uh, apa ni? Indicators macam Bollinger band Uh, Parabolic, Ichimoku apa semua dah ada dekat dalam ni okay? Dan kita boleh tekan setting, setting ni boleh tekan color-color ni okay? Color-color ni kita boleh tekan Dan kita boleh setting juga indicator-indicator tu supaya menarik okay? Walaupun dia tak adalah cantik sangat seperti mana trading view kan okay, Kalau tengok trading view Trading view ni adalah software Chatting software yang saya gunakan lah okay, Trading view, chatting software yang saya gunakan Trading view ni dia memang Komplit uh, complete lah. Okay. Dia complete dan menarik. Kalau macam yang technical support, uh, technical apa ni, technical technical analysis yang M plus ni, dia tak adalah complete sangat. Tapi dia ada yang basic tu. Okay. Ada yang basic tu yang penting. Yang yang kita boleh gunakan. Say, tak boleh abaikan. Okay. <laughs> Kalau guna yang ni pun dah okay dah sebenarnya. So ni ada signal dia, average directional index, uh, commodity channel index, Moving average apa semua ni Kita boleh buat dia punya signal Okay Kita boleh buat uh, Ini apa ni. Um, ni maklumat kalau tak silap Dividend ni sebenarnya Okay ha, Sebab saya pun jarang gunakan ni Saya lebih suka gunakan yang um, um, Trading platform tu uh, Trading apa? Ni? Trading view tu ha, So Tapi tak apa tu, Kalau macam Kira-kira tu pun tak ada apa-apa Nak gunakan Boleh gunakan ini, Okey, Okay boleh gunakan ini. Mana nak cari dia tadi? Tekan technical analysis yang tadi, okay? Direct business transaction ni Biasanya antara dealer dengan dealer Ataupun antara Fund manager dengan fund manager Macam itulah, okay? So, boleh tengok kat dalam ni lah So, outload uh, Calculator ni pun menarik Calculator ni, kita boleh kira uh, Berapa profit loss uh, Kita boleh set Kita punya uh, Apa ni? RR. Risk Reward Ratio. Okay. Boleh masukkan ni dah ada default setting lah yang N plus punya. Berapa percentage yang M plus charge. Um, nak tengok berapa kita punya untung rugi berdasarkan berapa modal yang kita ada. Boleh gunakan calculator ni. Dalam video yang sebelum ni yang dah lama dah saya buat penerangan kat dalam YouTube channel tu pun dah ada saya terangkan tentang calculator ni. Boleh tengok balik lah. Okay. Okay, so apa lagi yang ada dekat sini? Apa-apa pun kita boleh tekan home lah. Tekan home, kita kembali. So, yang, yang penting dekat sini yang saya selalu gunakan adalah pertama sekali, saya akan tengok dia punya Q-analysis. Yang kedua, saya suka tengok dia punya announcement. Kenapa? Sebab kita nak tengok apa yang syarikat tu suka buat. Eh, bukan suka buat, apa yang syarikat tu nak buat. So, macam mana kita nak tahu sesuatu syarikat tu ada announcement dia nak buat? Dia akan ada tanda s ada tanda bintang ni kan. Tanda bintang-bintang ni maksudnya dia ada announcement dia nak buat XRC ni nanti saya explain Tanda uh, seru ni bermaksud dia PN17 Dia PN17 ni adalah syarikat yang ada warning lah dia Akan di kick, dibuang daripada bursa kalau dia tak buat something Okay, okay apa yang saya nak explain sebenarnya yang ini yang 6 page okay. So dia ada satu kalau nampak saya punya mouse ni satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okey, kita klik. Ini adalah page pertama. Ini page kedua. Page ketiga. Page keempat. Page kelima. Dan page yang keenam. Okey, every page ni kita boleh set tau. Kita boleh set berdasarkan kita punya kehendak. Okey, contoh kan. Saya nak set page yang pertama. So, saya nak letak dia sebagai a okey ha ni ini apa eh nama dia ni uh, view view okey dia ada a b c d e f g h i j k l m n o so kalau kita nak gunakan use default view kita tekan ni use default view dia akan pergi default setting and then kita tekan use default for all view ha ni dia akan set semua 1 2 3 4 5 ni semua default okey ha ini cukup lah satu ni je yang page pertama ni. So, bila tuan puan dah mula-mula sekali buka, biasanya dia akan pergi page satu dan inilah dia punya setting dia. So, macam mana cara kita nak setting dia? Okay, sebelum macam mana cara nak setting dia, pertama sekali, secara logiknya, bila kita buka je, kita akan pening tengok, eh, apa benda yang banyak betul information ni. Saya selalu buat macam mana tahu? Mula-mula buka je, saya akan remove dulu semua sekali. Dia akan buang dulu semua sekali information yang ada. Kita boleh right click, remove column. Right click, remove column. Right click ni dekat sini. Satu baris dengan code, stock, apa semua ni kat atas ni kan. Last ni, remove column. Right click, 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 remove column. Right column. semua sampai habis lah. Tinggalkan code dengan stock je. Kenapa saya buat macam tu adalah kerana benda tu kita sebab bila kita nampak terlampau banyak data, information, kita akan pening. So, tujuan tujuan saya remove column tu adalah sebab kita nak masukkan information yang kita nak sahaja. Okay, information yang kita nak sahaja. So, kalau saya sendirilah, apa information yang saya nak, sebab kita dah biasa trade kan. So, apa information yang kita nak adalah saya nakkan dia punya transaction info. Okay, apa transaction info yang saya nak? Obviously, transaction lah. Okay, kita cari total transaction. Okey, saya akan masukkan total transaction. Saya akan tekan atas ni dengan sort daripada transaction paling banyak ke transaction paling bawah lah. Okey. Apa maksud transaction? Transaction adalah urus niaga. Contohnya uh, saya beli 100 lot, ha, bermaksud ada satu urus niaga. Saya jual balik 100 lot, adalah ada dua urus niaga. Ada member saya beli 100 lot, dah ada tiga urus niaga. Member saya jual balik 100 lot, ada empat urus niaga. So, urus niaga ni dia berdasarkan Uh, urusan niaga yang berlaku Dia tak kira berapa banyak lot Asalkan ada urusan niaga Dia kira satu Satu-satu Tambah-tambah-tambah Jadi banyak lah Okay Okay Secara ringkas macam tu Nak share detail Saya kena ajar dalam kelas Okay So Transaction info Yang kedua Saya akan letak Adalah buy rate Kenapa saya nak buy rate Sebab Saya nak tengok berapa ramai Buyer yang ada Pada waktu itu Okay Buy rate ni dia ada Dua bahagian Dia ada Okay Saya ambil ni Saya right click insert new column ha, kalau tak kalau tak dapat follow tadi kan right click insert new column pergi uh, transaction info tadi saya ambil by rate saya ambil yang total by rate so sekarang saya nak ambil first session by rate first session by rate bermaksud by rate sebelah pagi daripada jam 9 sampai 12:30 okey afternoon session ataupun uh, a mb ni morning by rate AB ni afternoon buy rate. Afternoon lepas tengah hari lah. Daripada 2.30 sampai pukul 5. Belum ada sebab belum pukul 2.30 lah. Okay. So, total buy rate ni adalah morning buy rate tambah afternoon buy rate. Bagi dua dapat total buy rate. Okay. Apa lagi information ni saya nak? Saya nak uh, volume. Berapa banyak volume yang diurusniagakan pada hari, hari ini. Okay. Kita ambil volume trader. Eh, value. Uh, saya nak volume. Okay. Kita masukkan volume. Tadi salah tekan pula. Okay. Volume traded. Ha, value ni bolehlah letak kat belakang dia. Ha, ni kita boleh gerak-gerakkan. Boleh gerakkan ke kiri kanan. Okay. Atas bawah tak boleh. Kiri kanan je. Okay. Kiri dan kanan. Boleh. Okay. So apa lagi yang saya nak? Saya nak um, uh, price. Price info. Price info. Uh, saya ambil Price change Percentage uh, Lepas tu saya nak lagi Price info Last dan price Last dan price ni Harga semasa lah Okay Kita masuk ke, Kita letak last dan price dulu baru kita dekat uh, Letak price change And then kita ambil Price change Ini dari segi bid uh, Berapa bid kenaikan Plus 0.09 sen Okay Okay Tengok scan dulu dan kenaikan macam ni dah Okay So, kalau nak reset column, tekan ni lah reset column. So, dia akan reset balik apa yang kita buat tadi. Okay. So, apa lagi info yang kita nak? Kita nak tahu uh, dia punya sektor. Tengoklah basic info, tengok sektor. Masukkan sektor apa. So, mudahlah kita nak tengok apa sektor dia. Okay. And then, kalau warrant pula. Ni dia ada loan ataupun warrant info kan. Apa yang penting dekat warrant kita nak tengok bila dia expired. So, kita ambil uh, expiry ataupun maturity date. Uh, contoh macam ni. Ha, uh, ni ada nak expired dah 27 hari bulan 2. Ha, uh, ni dah nak expired. Uh, kalau tak ada tanda bulat-bulat ni, dia tak syariah. Kalau ada tanda bulat ni, dia syariah lah macam uh, Solabes ni syariah. Scanwolf syariah. FGB syariah. MTech syariah. GENM tak syariah okey Tapi kalau ada yang tanda macam burung ni Macam burung ni burung, Perumah terbalik ni Itu menandakan dia adalah counter IDSS okey so um, nah, Macam Alam kan Alam Warrant A Syariah Dia expired 28 hari bulan March 2022 So tak lama dah ni 2 tahun lagi Siapa okay, lagi info yang kita nak ha, Boleh lah masukkan apa-apa sahaja info yang tuan-puan nak Uh, apa lagi Transaction info Apa lagi yang kita nak Kalau saya itu je lah Yang saya nak Okay ada ni apa uh, Boleh lah masukkan Exponential moving average Dan sebagainya Bo tak, tak ada masalah Boleh godek-godek lah Okay Sebab Platform ni di Diberikan untuk Tuan-puan gunakan Okay So jangan tak gunalah Sayanglah Kalau tak guna ini ha, ada hari, siap berapa hari lagi dia nak expire pun dia dah letak kat situ dah. Okay. So ini adalah saya gunakan page pertama setting A. Kalau saya okay. So once kita dah masukkan information yang kita nak, kita kita nak supaya semua yang ada kat sini follow. Macam sekarang ni setting untuk most active sahaja kan. Saya nak swing follow, BTSD follow, tangkap pisau semua. Semua ni follow. Saya tekan yang ini. Yang macam setting ni saya tekan OK. Select all, tekan OK. Ah, ha, kalau kalau tak sempat catch, ah ha, okay, saya ulang balik. Tekan ni, setting. Tekan OK. Select all, tekan OK. So, bila kita dah buat macam ni, contoh kita tengok counter potensi tadi. Ha, so, dia dah ada stock, transaction, buy rate, morning buy rate, afternoon buy rate, volume, value. Ha, kita tekan transaction paling tinggi lah last apa semua dia follow yang kita set dekat most active tadi. Okay. Tapi ini kejadian untuk page satu sahaja. Okay. Contoh kita nak set untuk page yang kedua pula. Page kedua saya buat macam ni. So macam mana nak buat macam ni? Ha, ini adalah column B. Eh column F. Okay. Kita tekan column F. Dia akan muncul macam ni. So dekat sini nampak tak? Sini ada macam spana kan? And then dia ada option yang switch. Option ni kita tekan option. Apa yang kita nak uh, kalau okey, yang ni dulu. Uh, switch. Yang ni saya gunakan market trade monitor kat sebelah sini. So, kalau saya nak letakkan fast uh, stock code, stock code yang inilah. Stock code yang ini. Okey. Mouse aktif ni lambat pula dia loading. Uh, the a problem with this web page. Uh, okay. Kita tunggu sekejap. Okay. So, dia dah loading. Session expired. <laughs> Aduh. Saya log out sekejap lah. Okay. So, saya dah log in balik. So, sekarang kita berada pada page yang kedua. So, dia punya setting adalah F. Yang sini saya letak um, Tadi Tadi market trade monitor kan So saya dah tukar kepada uh, Stock code Okay stock code yang ini Stock code ni yang kita boleh pilih-pilih lah Nak counter berpotensi ke Nak most active ke Counter berpotensi ni Nama ni saya buat dalam my favorite Atau uh, apa bolehlah letak sendiri Stock gainness ke boleh pilih Okay So perasan tak uh, Dia punya setting dia setting yang asal. Okay, yang ni setting yang asal. So, kena setting balik. Kena setting balik. Uh, buang je lah. Buang. Macam saya buat tadi lah. Okay, buang. Kita buang remove-remove column. Benda ni kena, kalau dah selalu buat, dia dah jadi macam exercise lah okay. Kita tak, kita, tak, kita, dah tahu dah apa benda yang kita nak masukkan Sebab bila terlalu banyak information, kita pening Kita tak tahu nak masukkan apa okay. Paling asas transaction info adalah transaction lah Total transaction Lepas tu Saya suka masukkan buy rate okay. Then saya suka masukkan um, First session buy rate Ataupun morning by rate And then saya suka juga masukkan uh, Afternoon by rate Second session by rate And then barulah tuan-puan boleh masukkan um, Volume dan sebagainya Eh silap tekan pula Sekejap lah uh, ya, kita buang ni Masukkan Volume Actually volume tak perlu masukkan pun Tak apa sebab dia dah ada kat sini dah yang warna kuning ni. Okay, nanti saya akan go through lah one by one. So tujuan saya buat video ni actually saya nak share semua benda yang saya tahu yang ada pada platform. Ini yang kita panggil sebagai platform mastery lah. Okay. Maturity date. Okay, tengok pula dia punya day to expired. Untuk ni lah. So kita tengok pula basic info masukkan sektor. Kita nak tahu sektor apa kan. So apa lagi yang kita nak. Hmm. Bagi saya ni pun dah cukup dah. Yang paling penting saya nak tengok transaction dengan buy rate je lah. Yang lain-lain tu tambahan je. Okay, jangan lupa save. Tekan ni, ok. Tekan select all, tekan ok. So, ini yang untuk most active. Okay. Uh, yang spana ni perasan tak ada nombor dekat sebelah dia. Nombor 2 ni kan. Tujuan nombor ni kalau sama, let's say saya tekan nombor 6. Bila saya tekan M tag, sini dia tak jadi M tag. Kalau saya tekan sini nombor 6, bila saya tekan M tag, Sini pun akan jadi MTAG. tag. Ha, macam tu je Actually dia punya Tujuan dia. Okay Contoh saya tekan scan wolf Sini akan jadi scan wolf. Kalau saya tekan Sini nombor 1 Sini nombor 6 So bila saya tekan JAX. Sini tak jadi JAX. Ha, macam tu je. So Saya tekan nombor 6. Saya tekan JAX Sini pun jadi JAX. Ha, okay. Nampak JAX okay, JAX pun cantik sekarang Okay. Yang tepi ni adalah Kita nak switch fastcode fast code yang ni uh, Fast code ni kita boleh nampak dengan cepat lah Dia punya Q bit Yang bateri ni kan Q bit Dia punya timing untuk uh, apa ni, Transaction yang berlaku Berapa boleh masuk Perubahan price And then ticker chart ha, Benda ni nama dia ticker chart Atau tak chart Tak pula Chart tick ha, Dia bergerak melalui tick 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 uh, ha, Ini adalah volume Okay Nanti saya explain uh, detail sikit lah lepas ni Okay So um, dekat sini sepanah ni kita switch contoh kita nak masukkan apa market trade monitor ah ha. market trade monitor ni boleh bentuk dalam boleh dalam bentuk yang ini okey tapi make sure nombor dia sama contoh kan um, Okay okey pphb ada ha. boleh masuk tapi tak banyak so saya tekan pphb ha. terus dia akan muncul kat sini kita boleh nampak dah dia semakin menaik ke atas okey ha. ni lagi banyaklah kita boleh pilih FGV ah ha. FGV tekan dekat sini So ini adalah kolom F. Okay. Page 2 kolom F. Tengok page 1 tadi. Kita setting kolom A. Okay. Kita setting kolom A. Kalau page 1 kita nak setting kolom B. Ha, tekan je lah kolom B. Kolom B. Ha, ini bendera ni. Kita nak letak nombor 1. Eh nombor 6. Letak je lah nombor 6. Tak ada masalah. Tapi ini dua-dua. Um, uh, apa ni. Dua-dua dia punya stock code. So tak jadi pening lah. Ada du dua stock code kan. Tukarlah salah satu tukar kita letak apa. Uh, market trade monitor ke. Fast code pun okey. Teknik analisis pun boleh. Uh, tak ada masalah. Uh, contoh kita nak tengok dia punya chart dia kan. Tekan bawah sikit. Uh, macam ni. Okay, uh, Silvest. tekan uh, Chat akan muncul kat sini Okay Yang ni nak, nak tekan berapa Uh, satu hari uh, 15 minit uh, 15 minit Boleh tekan kat sini So dalam ni dia tak ada yang Half an hour Kalau tak silap uh, Ada 1 minit, 5 minit, 15 minit dan 60 minit je Eh okay, dia tak muncul pula Oh bukan dia tak muncul Dia lambat muncul Okay tak apa tak ada masalah Nanti dia akan muncul lah kat sini Dia punya chat dia tu Okey. So page 1 hingga 6 ni bergantung kepada tuan-puan punya preferences. Kalau saya sebab saya guna desktop dan saya guna screen 23 inci yang bagusnya screen besar dan desktop ni dia akan muncul terus dia punya Q bar kat sini. Q bar apa saya panggil Q battery lah battery bar kat sini. Nama sebenar dia adalah quantity bar. Kita right click kan, right click nah, show quantity bar dia akan muncul ni. Number of orders yang ini number of orders. Berapa banyak orang orders. And then, benda ni namanya market depth lah. Okay. Kenapa ada sampai tiga uh, saja sebab tak aktif lah. Okay. Kalau tak ada urus niaga jual beli uh, sekali sebulan, dia akan tutup. Ya ini. Okay. Sebab uh, ini saya punya adik punya account lah. Okay. So, um, kalau kita nak aktifkan yang dua Garisan yang bawah ni dua, dua debt Debt yang ada kat bawah ni Kita just Tekan eh, Kita just call Technical support yang tadi Technical support ni Minta dia buka kan? So dia panggil market debt So kita boleh buka sampai lima Okay Selain daripada tu Kalau kita nak tengok market debt Yang lebih panjang Lebih dalam Kita boleh tekan ni Stock Q analysis Okay ha, Dia akan Lagi panjang lah ke bawah Lagi panjang yang dim ni sebab kita tak buka dekat sini So ada tiga layer yang kita buka kan Satu dua tiga Ni atas pun satu dua tiga So yang bawah ni kita tak buka Empat dan lima ni tak buka Kalau dia buka empat dan lima ni Kita boleh nampak lah dia cerah sikit Tapi Q dia ada dekat sini Nampak tak bateri dia ni Dia ada bateri bar Ini adalah resistance paling tebal 880 Okay Support paling tebal dekat 850 Macam itulah Okay So Itu berkenaan dengan Ah ha, ini saya gunakan yang ini adalah J. J dia ada tiga kolom. Tiga kolom. Yang ni saya letak yang tengah ni saya letak um, stock code. Okey, stock code. Nama dia adalah stock code. Ah ha, um, mana? Sejak ah se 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 tengok kat sini. Stock code. Ah, ha. Yang tengah ni eh uh, yang ni adalah stock code. Pastikan nombor ni sama tau. 6 sini 6 sini pun 6. Yang tengah ini namanya fast code. Yang ni adalah market trade monitor. Kenapa market trade monitor tak bergerak sekarang? Sebab dah pukul jam 12:30. Okey. Jam 12:30 tak adalah eh kau tak masuk sebab rehat. Okey nampak ni. Session break. Ha 12:30 sampai jam 2:30 session break. So rehat. Market berehat buat seketika. So bila market rehat, kita mahu berehat lah. Okay. Okay. So, cara nak setting pages, saya dah terangkan tadi. Home icon, store indices market pun dah terangkan tadi. Setting platform berdasarkan kenaan anda pun dah terangkan. Okay. So, laju pula. Saya ingat uh, uh. Okay. Yang part 3 nanti kita sambung. Tapi saya nak ambilkan ni dulu. Part 2. Okay, so boleh lah pergi page 4, um, page 5 dan page 6 Okay, macam mana nak set yang page um, uh, Mini index ni Macam mana nak set ni Ambil dekat sini Dekat sini kan Apa kan? Ambil yang ni dulu Ambil ni O ni Bila tekan O Dekat sini Dekat uh, ni Pilih je Pilih yang mana kita nak Switch to index Okay mini index. Ha, ambil. Tapi dia mesti O lah. O. Okay. O. Dia akan, uh, kita boleh tukar-tukar lah. Okay. Contoh sini saya letak teknologi. Sini index, sini teknologi, sini energy, construction, consumer product, industrial product, property plantation dan transportation. So boleh tukar. Right click, tukarlah kita nak letak yang mana. Okay. Dari sini kita dah nampak dah. Um, indeks buka kat sini 1561 dan tutup dekat 1570. So kita dah nampak dia punya perubahan dia tu. Okey. Teknolo teknologi menaik, energy menaik, okey. Construction drop, consumer product menaik. ini apa ni plantation lagi naik. Property pun naik, transportation drop, macam tu lah Okey. So sekarang break session. So kalau kita nak kembali ke page 3, kita klik je lah page 3. Yang ni dah tahu kan cara nak susun tadi saya dah tunjuk dah. IDSS volume ni saya tak pakai pun tapi biar je lah kat situ. Nak remove pun boleh. Okay. Uh, sektor, kalau screen besar dia nampak besar. Kalau kecil, uh, screen kecil, screen screen uh, komputer kecil biasanya dia tak nampak ni. Okay. Biasanya dia tak akan nampak kuantiti bar ni. Dia akan sampai sini je. Okay. So better guna yang besar lah. Kalau laptop tak boleh nak buat apa lah sebab laptop basically memang kecil lah. Okay. Okay. So saya tak perlukan yang dua lapis kat bawah ni sebab apa? Sebab Saya dah ada satu uh, account ORMS. Okay. Dia panggil uh, Management System. Dalam ORMS um, ni dah ada sampai 5 level. So saya tak risau dah pasal 5 level. Okay tapi tak ada masalah sebab kat sini pun kita boleh tengok uh, Q analysis juga okay? RMS ni khas untuk riser okay? so um ini adalah penerangan yang saya cuba uh, ringkas dan terperinci kalau macam ada apa yang tak faham boleh tanya balik dalam group Nanti saya akan uh, explain lah Apa yang tak faham okay? saya, Kita ada banyak group tau uh, First kita ada group wave traders Yang ni khas untuk ahli-ahli group Yang berbayar lah Maksudnya bayar yuran sekali seumur hidup je Buat masa sekarang uh, ada 3 package Untuk sertai group ni uh, Package tu saya dah buat Boleh nampak kat sini Dalam uh, lama web ni Utama Package tu diberdasarkan apa yang tuan-puan nak belajar lah. Okay. So saya dah buat tiga package. Basic Core, Advanced dan Pro. Okay. Dia punya price dia adalah, untuk Basic Core rm uh, Advanced RM799 dan Pro RM1200. So apa kelebihan dia, tuan-puan boleh baca lah kat, kat dalam ni. Pro, saya akan bagi semua sekali. Termasuk indicator, semua indikator yang ada kat dalam group advance, saya akan bagi juga indicators tapi ada tiga sahaja. Okay, untuk basic saya cuma bagi syllabus untuk dipelajari lah. Tapi semua sekali yang join group ni uh, buka akaun CDS percuma lah. Okay, buka akaun CDS percuma. Kalau tuan-tuan buka akaun CDS dahulu baru nak join group pun tak ada masalah. Okay, tak ada masalah. Okay. So boleh tengok dekat uh, ni lah bursa web bursatraders.com. Okay. So apa lagi? Um, Ok ini berkenaan dengan uh, syllabus yang ada dalam group So kalau ada, ah, ha, saya nak tunjuk ni group-group ni kan Wave traders, then ada satu channel sharing Counter saham, channel ni tempat saya share counter-counter berpotensi Saya open sama ada tuan-puan adalah uh, Members group ataupun bukan members group tak ada masalah ok uh, Saya akan share je semua So tapi saya punya sharing ni berdasarkan saya punya kajian uh, dia punya potensi dia ada tiga lapis uh, tiga chart for hourly chart dengan weekly chart so kalau nak tahu lebih detail kena join group lah saya akan explain okay. so ada satu group uh, public uh, nama dia belajar asas saham belajar asas saham ni group public yang saya open untuk semua so boleh jemput member, member masuk dalam ni lah okay. And then ada satu lagi group khas untuk indikator. So, siapa-siapa siapa yang subscribe indikator, saya akan masukkan dalam ni. Untuk subscribe indicator sahaja pun ada kat sini. Indicator power ni. So, kalau tuan puan ambil package yang pro kan yang tadi tu. Package pro. So, automatic saya akan masukkan dalam ni. Tapi kalau tuan puan ambil package yang advance dan uh, kemudian baru nak tambah masuk dalam indicator. Uh, so, ada bayaran sikit lah. So, total harga dia RM2,800. Sebab indicator ni semua memang advance punya indicator lah. Okay. Bukan biasa-biasa lah. So nak buat indicator ni pun payah juga. Nak kena testing dan sebagainya. Tapi untuk uh, buat masa sekarang, saya cuma letak harga RM500 sahaja. Okay. Harga RM500 ni semua sekali ada uh, berbelas lah indicator. Kalau tengok boleh tengok balik lah dalam web ni. Okay. Semua sekali dan bukan indicator saja. saya akan guide, saya akan bagi video penerangan dan saya akan uh, guide. So bila tuan-puan dah ada dalam grup ni, Apabila tuan-puan nampak apa yang saya update dekat sharing counter saham ni Akan lebih faham Okay dengan secara lebih detail lah Okay Biar bukan saja sajalah saya buat ni Untuk membantu kita trade dengan lebih uh, Lebih detail lah Okay dengan lebih guided guided. Kalau tak ada guide Payah juga sebenarnya kita nak trade Okay So uh, Ada lagi lah beberapa group yang khas untuk Ahli-ahli uh, group with traders saja. Yang saya tak buka untuk semua lah. So, okay. So, semoga penerangan ringkas dan terperinci ni yang part 1 and part 2 ni membantu tuan-puan memahami platform dengan lebih detail. Nanti saya akan pergi part 3, part 4. Lepas tu baru akan ada uh, video tutorial guide to m Plus online trading platform set up-set up untuk pemilihan saham. Okay. And then baru saya akan buat video khas untuk trading view. Okay, trading view ni pun panjang juga ceritanya. So okay, saya ingat saya plan nak buat part, part 1 ni satu video, part tu satu video tapi dah dah terjadi semua dalam satu video. Okay, so nanti kita akan go through part 3 lah. So, diharap membantu. Kalau ada salah silap saya minta maaf. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.